Sayang, baca dulu doa sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Buka. Pandainya. Alif. Pandai. Lagi? Ba. Ba. Pandai. Lagi? Ta. Ta. Pandai. Ni belum. Sa. Sa. Pandai. Jim. Pandai. Ha. Ha. Pandai. Ni. Ha. Ha. Pandai. Dal. Pandai. Wa. Ni apa ni? Apa? Zal. Dai. Pandai. Ni? Wa. Ro. Pandai. Ni? Zai. Zai. Pandai. Lagi? Sin. Sin. Pandai. Sol. Tengok betul-betul. Huruf apa ni? Huruf Shin. Shin, pandainya. Ni? Sot. Sot, pandai. Ni? Dot. Dot, pandai. Ta. Ta, pandai. Zo. Zo, pandai. Ain. Ain, pandai. Ren. Ren, pandai. Fa, pandai. Kaf. Kaf, pandai. La. Tengok betul-betul. Apa ni? Lam. Salah. Kaf. Kaf. Pandai. Ni macam mana tahu? Lam. Ni? Mim. Mim. Ni? Nun. Nun, pandai. Ni? Wow. Ni? Ha. Ha, lagi? Alif. Hamzah. Ya. Ham? Ya. Zah. Ya. Ni apa? Ya. Lagi? Wassalam. Wow. Amin. Dekat tu dong nantilah. Dah habis belum baca? Dah. Cakap apa? Terima kasih ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.